Ketua Menteri Bersendirian Tanpa Kepastian mempunyai sokongan majoriti ahli Dewan Undangan Negeri Adun Sabah perlu melepaskan jawatan seperti termaktub dalam Perkara 6-7 Perlembagaan Negeri Sabah. Presiden Warisan Datuk Seri Muhammad Syafi Abdul berkata, Datuk Seri Haji Jenor sewajarnya sudah hilang kelayakan sebagai Ketua Menteri Sabah apabila beliau bersama Barisan Adun serta pemimpin keluar daripada Bersatu seperti diumumkan sebelum ini. Muhammad Syafi berkata, Perkara 6-3 yang dibaca dengan Perkara 6-7, Perlembagaan Negeri Sabah menyatakan Ketua Menteri hendaklah daripada Ketua Parti yang mendapat majoriti bilangan kerusi pada pilihan raya Negeri Sabah ke-16 pada 2020. Beliau berkata demikian dalam sidang media di Kota Kinabalu pada Sabtu. Yang dikeluarkan oleh Datuk Ajiji, ya, itu akan sedikit sebanyak akan menimbulkan beberapa kekeliruan yang berlaku. Ya. Kena kita faham dan tahu bahawa daripada perlembagaan Negeri Sabah. Kalau diteri may act in this discretion. Ini artikel 10.2, the performance of the following function. Satu, appointment of the chief minister. Kedua, withholding the consent to a request for dissolution of the state legislative assembly. Tapi dalam keadaan ini juga, ada klausa yang dikatakan dalam 3, ya, yang menyatakan bahawa artikel 6.7 3 shall appoint a chief minister as a member of legislative assembly who in his judgment is likely to command the confidence of a majority of the members of assembly and shall appoint the other members mentioned in clause 2 in accordance with the advice of the chief minister from among the members of the legislative assembly. Lepas itu, if the chief minister ceases to command the confidence of majority, legislators would then, unless the request of the TYT, dissolution. Yeah, maknanya only TYT can resolve. Itu 7 itu.